Boleh perkenalkan diri mak. Umur-umur berapa lah ni? Lah ni? Haa. 78 dah weh. 78 dah? 78. Lepas tu mak lahir mana? Mak lahir Dengar. Dengar? Mak besar situ lah ke besar mana? Mak besar Dengar lah. Besar Dengar? Haa. Besar Dengar lah. Lepas tu kan mak boleh pindah besuk? Oh, minum besok tu mak tua dah. Mak tua dah? Haa. Mak apa? Mak nikah dah dengan ayah. Wow. Belum lagi, belum nikah lagi. Mak minum besok tu gini. Dah, mak ni tu tak ada ke apa kan? Haa. Gi cari tak, cari tanah, minta tanah situ. Tanah besok tu. Minta lah. Haa, minta tanah situ, tanah buat luar tu. Haa. Tu jadi duduk besok tu. Mak asalnya orang Dengar. Oh, kira lepas ni kalau mau duduk situ nya. Oh, ya, masa mula-mula duduk Dengar lagi. Mak berapa mak ni kedah lah. Bujat dah. Dia dari ke patah juga. Luak hijau terbakar. Luak hijau kepuk. Lepas tu minta tanah. Minta tanah situ. Haa. Tak ada kapung gitu, kapung Dengar. Yalah. Lepas tu kan mak boleh TV dulu. Tak TV kan mak boleh kenal. Haa, tak TV ni? Haa. Mak geduk gaul seming. Lepas tu? Wak umur. Lah. Wak jadi batuk. Batuk lama. Oh, batuk lebih dagu. Batuk kipita. Oh, dah kipita. Batuk lebih dagu. Kipita apa boleh? Dah kipita kat tak tahu. Jadi kat TV ni dah duduk hijau terbakar katik ke racun tu. Ya. Oh, racun terbakar tu. Tak sampai ikut tu sajalah racun terbakar. Duduk hijau terbakar lah siap. Lepas tu mak start tak boleh jalan ni bila? Oh, mak kecil lagi. Kecil lagi? Popo parah. Dekat teh? Gana boleh tu? Mak bekok sendiri. Bekok sendiri? Bekok habis ni. Lepas tu pergi pita? Tak ada pita masa tu. Lepas tu? Bubak kapung. Bubak kapung gitu je lah. Ada pita masa mak lah. Kalau ada sakit-sakit, muka apa tu? Sakit tu, muka apa? Muka apa ni lah, tak ada hospital rasa? Ada. Masuk ke putih baru ada. Haa, baru ada lah hospital. Kiranya masa umur dia kecil tu, mak boleh jalan lagi. Masa tu. Lepas tu kan boleh bekok jadi sendiri. Sakit sakit sendiri. Suhu. Sakit suhu kali kak. Bukan mak naik suhu masa tu. Ni ada mana tak paruk. Nah, ni. Paruk buhu ni. Tu kakak pula. Kudi lah. Ya? Kudi. Haa, buhu. Buhu sampai dulu. Ingat aku buhu tu kakak. Buhu tu kudi. Nek. Lepas tu kudi kaki, lepas tu bekok lu tu. Kudi kaki ni, dan aku panggil ni masa ibu buru ni. Jadi, kudi-kudi lain tak ada paruk, sini lah kat paruk. Dia letuk dia bekok suka. Jadi naik sendiri lah, nak tahu lah macam dulu. Kau tak ada peta, tak ada gapo tu kak. Tu yang jadi gitu tu. Haa? Dah, masa aku putih tu, mak tak boleh jalan tu. Masa Jepun tu boleh kecil lagi. Mau kecil lagi? Haa, masa umur setahun. Lepas tu, masa umur putih tu besar dah. Besar tu, bawa sakit sendiri, bekok sendiri ke apa. Nak cari.
cok tak ada lah. Eh, agak putih. Orang putih. Hospital lah. Tak ada lagi lah satu. Ya. Masuk orang putih. Tak nak kapal juga. Lepas tu mak ni tak tak nampak bila. Mak kat duduk sini. Mak kat... duduk rumah makcik. Gana boleh tahu tak nampak tu? Eh? Gana boleh tahu tak nampak? Jadi gelak? Gelak. Gelak mata, dua-dua. Mula-mula dua-dua ke sebelah mula dulu? Sebelah ni, mula-mula ni. Lepas tu ni aku lihat. Ya, baru. Baru lah. Baru je. Kemari kat mari duduk sini. Mari duduk makcik tu pun mari duduk sini, ke? Okay? Ah. Tak nampak lah kan mari duduk sini. Duduk makcik tu nampak lagi, bayar. Pergi bomo. Bomo seluar. Tutung, tutung seluar tu. Rilai lah kata ni. Kalau kata tu, pakai tak apa. Tak nampak pala ni lah. Pakai tak apalah, setakat tu je lah deh. Terima kasih. Sama-sama.